35, 34, 34.
34. Offside. Complete.
20. 5. 40. 4. Blue. Put. Incomplete. Set. 20. 4. Put. Offside. Touchdown!
24. Red. What? It's good.
30. Cut. Complete. Set. Hut. Hut. It's good. Set. 4-6.
four. Four.
34 35 34 44 red green hut. Four,
20. It's good. Thank you.
20. Hut. Incomplete.
30. 4. Incomplete. Set. 45. 26. 36. But. Blue.
20, cut! Incomplete. Set. 30, cut! Incomplete. Incomplete.
Incomplete. Set. 24.
Interception.
24. Hut. 30. 6. 5. 30. 4. 4. 6. Hut. It's good. Six. Hut.
24. 25. 24. Hut. Incomplete. Set. 44. 24. 36. 26. Hut. Incomplete. Complete. Set. 34. 25. Hut. 46.
Incomplete. Set. 4. 24. Incomplete. Set. 24. 36. What? Incomplete. Incomplete. Set. Incomplete. Set. 36. 45. It's good.
30. Incomplete. Set. 26. It's good.
30. 4. Four, five,
side.
30. 4. Blue. 5. 5. 30. 5. 40. 4. 30. 4. 5. You are done.